dalam anda jadi part time trader, anda ada lagi satu part time, iaitu boleh buat IB sambil anda trade. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Raihan daripada M Trading. Okay, untuk hari ini saya ada sedikit perkongsian lah. Itu ramai sangat tanya kat saya kan. Apa tu IB bang? Macam mana nak buat IB? Macam mana IB ni menjana pendapatan? So untuk IB ni, first kali dia ialah introducing broker ataupun partnership lah. Apa tugas IB tu? IB tu kalau nak diringkaskan, dia lebih kurang macam agent lah. Sebab apa-apa kalau pekerjaan kat dunia ni, dia akan ada agent yang dia akan dapat commission lah daripada hasil kerja dia. Secara ringkasnya, IB ataupun introducing broker ni, dia ada dua lah. Yang pertama ialah active IB. Active IB ni selalu yang kita nampak lah. Kalau untuk trader yang dah lama, kita akan tengok ada yang provide group Telegram, provide signal, coaching, live trade, itu kita panggil sebagai active IB. Yang kedua, kita panggil passive IB. Ini yang saya nak terangkan dengan lebih lanjut, sebab yang ni yang orang tak berani nak buat. Sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe kita punya YouTube channel M Trading Malaysia, dan juga boleh follow kita punya media sosial dekat IG, TikTok dan juga Facebook M Trading Malaysia. Pasif ni bermaksud sambil kita trade, ada kawan ke, ada ahli keluarga ke yang dia memang berminat, so kita boleh refer dia. So kita orang kata taklah refer sahaja, sebab kita akan dapat pendapatan juga daripada broker. Broker akan bagi commission. Banyak-banyak trader yang saya kenal, kebanyakan diorang sebenarnya diorang dah buat kerja IB tu dah, tapi commission tak dapat. Sebab apa? Diorang just cakap mulut sahaja. Sepatutnya apa diorang buat, diorang boleh je refer dengan betul, so that bila ada klien ataupun kawan-kawan di bawah diorang yang mana trade, so commission tu akan dibayar oleh pihak broker. So macam mana kita nak refer dengan betul, boleh je contact account manager anda masing-masing. Okay, kalau anda semua nak tahu dengan lebih lanjut berkenaan IB ataupun partnership ni, boleh komen dekat bawah. Jumpa lagi masa akan datang. Assalamualaikum.